Salam sejahtera, salam perpaduan melalui co-curriculum. Kreasi Yoksang diolah berpaksi kepada gerak tari ketambakan dari suku kaum peribumi Seleta, daerah Johor Bahru, Johor. Aktiviti menyanyi dan menari ketika menangkap ikan dan mencari ketam diadaptasi oleh Mak Pon atau Mak Besar. Menerusi kreasi Yoksang, saya sebagai koreografer produksi Johor menggarap idea bagaimana kaum wanita yang dominan sebenarnya mempunyai sisi lembut dan kaum lelaki Seleta mampu untuk bertoleransi dengan kaum wanita. Gabungan tenaga kerja dan murid-murid yang hebat, saksikan Yoksang, sebuah tari kreasi produksi Johor.